Page. Ini nombor apa dia? Dua. Dua on that side. Besar dia senang. Enam. Lima kan? Kosong. Lima kosong. Satu. Page 601. Kalau kita baca Quran Ustaz Osman ni, dia punya page all standardized. So kalau surah ni ada kat 601, semua page tu pun 601, dia tak boleh lari. Unless satu orang baca Rasam Uthmani, satu orang baca Quran lama yang Imla'i tu, Rasam Imla'i, then the page tak sama. Tapi kalau semua gunakan kat Quran yang Rasam Uthmani, the pages will be the same. Kita tak boleh lari. Okay, cuba dengar, then I try to applykan dia punya hukum. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi taqlil. Wa arsala 'alayhim tayran ababil. Tarmihim bi jaratin. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Okay, Din. Try. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tairan. Jangan tai. Tairan huruf ta. Di huruf to. To kena tebalkan. Tairan ababi. Kalau kita baca tairan huruf ta. This is to. Okay, mahrat jaga. Lain sekali. Wa arsala alaihim tairan. Tairan tak nak tairan. Wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjil waja'alahum ka'asfin ma'kul. Okay, good. Now hukum. Alam, nama hukum. Mim mati jumpa ta. Anybody? Izar. Izar what? Izar Alki. No, Syafawi. Izar Syafawi. Sorry. Because why? Syafawi related to mim mati. Kalau Alki related to nun mati. So this is related to mim mati. So Izhar Syafawi. Mim mati jumpa huruf ta. One of the 26 huruf. Doesn't matter huruf apa dia jumpa, as long as bukan mim, bukan ba. Atas dia ada sukun. Right? Kalau dia jumpa ba atas mim, tak ada sukun. Oh, this one. Termihim. Macam ada dengung-dengung sikit. Dia panggil ikhfa syafawi. Why? Sebab bawah ada ba. So, mim mati jumpa ba atas mim, tak ada tanda mati. Termihim bihijaratim min sidi. Dengar tak beza dia? Kan? Pasal mim mati jumpa ba. That is why atas mim tak ada tanda mati. Yang ini ada tanda mati. Itu dia punya clue. Right? Faja'alahum ka'asfim. Ada makbud. Apa nama hukum? Fazil. Fim. Ada ada dengung kat situ. Wajib. Idram. Bukan wajib berguna tau. Di sana idram ma'al guna. Kalau wajib berguna, huruf sebelum dia got nothing to do with nun mati or tanwin. Got nothing to do with mim mati. Tapi tiba-tiba je dia keluar sabdu. That one is wajib berguna ataupun idram biguna. But this one is idram ma'al guna. Tanwin jumpa mim. Mana waya. Empat huruf. Mim, nun, wawya. Dia jumpa, dia kena masukkan idram. Ma'al bersama guna dengung. Nak? Yang ini Aris. Toiron ababil. Can I dengung eh Ron? Toiron. Can I dengung dek? Why? No.
Tanwin jumpa Hamzah. Izhar Halki. Al Nun mati and Tanwin jumpa Hamzah. One of the huruf-huruf izhar daripada Halkum. Huruf Hamzah. Ha, Ain, Ghain, Ha, Kho. So that was Hamzah. One of the hukum dia. Yang Halki tadi. Huruf-huruf Halki tu. Halkum. Sebab tu dia panggil huruf-huruf Halkum ni sebagai hukum apa? Izhar Halki. Jelaskan. Halki tu Halkum. Izhar tu jelaskan ataupun nyatakan huruf-huruf yang kat Halkum tu nak cakap macam tu. Tapi kalau kita berhenti Riz, nama hukum. Wa arsala alaihim toiro. Baca macam asli toiro, macam asli tapi nama hukum dia bukan asli. Apa nama hukum dia toiro? Mat iwat. Good. Apa makna mat iwat? Gantikan. Ganti. Mat makna panjang, iwat makna ganti. Jadi dia kena panjang sebab ada huruf mat alif situ. Ganti kan. Iwat ganti apa? Nampak ni tanduit fathah time, baris atas dua. Dia gantikan jadi fathah. Tanda dua jadi satu. Tak? Sebab tu kena baca macam ada mat ni, ada alif. Toiro. Kalau kita wakaf sambung, no, sambung toiron ababil. Sebab itu kalau kita belajar bab hukum ni, bab hukum-hukum tajwid dalam kita punya penghidupan, kita nak ambil pengajaran dia. Banyak kita boleh ambil penghidupan kita dan pengajaran. Antara pengajaran hukum tajwid ni, we just see dalam Quran pun tak adalah fanatik sangat mesti nak baca mat iwat No. Depend. Kalau you berhenti baru mat iwat, you sambung juga izhar tu. No. Izhar halki. So you can choose nak baca sambung ke tak nak. Betul tak? Doesn't matter what. So dalam hidup kita pun sama, tak sebenarnya semua sama hukum. Depend on individual. Maybe this hukum is halal to me, can be haram to you, can be harus to another person, can be sunat to another group. Will become different-different hukum. Pasal different-different person and different-different situation. Dia kena case-by-case basis to apply any hukum. Betul tak? Sama juga dalam Al-Quran. Case-by-case basis. Depend on what you going to do. You going to baca berhenti, become ma'iwat. You sambung, become izhar. Betul tak? Izhar halki. Sama juga ini. Fi totlil. Become what kalau nak berhenti, Haris? Nama hukum. Berhenti. Orang tu fi totlil. Boleh baca 2, 4, 6 harakat. Mat arik di sukun. Good. If I berhenti. But I don't want to berhenti. I want to sambung. Boleh tak? Boleh. Boleh. Then become what hukum. Fazil, kalau I sambung. Yes. Mana waya maknanya jumpa waw. Jumpa waw ni apa? Tanwin jumpa waw. Nama dia apa? Idram ma'al gunnah. Masukkan bersama dengung. Fi tadliun wa arsala alaihim toiran ababil. You see, you got to apply different hukum tau. Kalau kita nak sambung. Tak seperti semua sama hukum. Depend. Nak sambung boleh tak? Boleh. Kalau ada nafas, silakan. Jangan nak sambung tapi nafas angkut. Merosakkan ayat tergantung. Marah selari semua tu, no point. Tak? Macam ni. Atas ni. Fi amadim mumaddadah. When you stop, ta mabuta become ha. Betul tak? Bila sambung, ta mabuta become huruf ta. Betul? So this is ta mabuta ni. Bawah dia was kasrah time. Tanda dua baris bawah. Ada tanwin kat bawah. Sebab apa dia ada mim kecil buat kat situ? Pasal nak jumpa ba. Sebab itu dia panggil komik club. Tanwin jumpa ba, dia gantikan yang apa baris bawah dua ni yang kita panggil kasrah time become kasrah. Then dia replace mim kecil. Why dia replace mim kecil? Because dia nak jumpa ba kalau sambung. Fi amadim mumaddadah tadi become mumaddadatim bismillahirrahmanirrahim. Nampak tak? Jadi tim. Mumaddadatim bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Nampak tak beza dia? Surah yang ke atas ni kan, Al-Humazah nak sambungkan kepada surah Al-Fil.
boleh gunakan ikhlab punya hukum kalau nak sambung. Kalau tak nak sambung, then forget it. Tak payah gunakan ikhlab. Kalau nak sambung, please make sure jangan berhenti dekat bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan berhenti kat situ. Nak sambung, sambung sekurang-kurangnya berhenti kat satu ayat yang kita nak sambung dengan next surah. Sebab apa kalau kita berhenti fi amadin mumaddadatin, ni kan mumaddadatin bismillahirrahmanirrahim, dia tak kena pada dia punya konsep baca Quran. Sebab apa? Seolah-olah bismillah tu kalimah basmalah di penghujung surah Al-Humazah. Kalimah basmalah cannot be penghujung surah. Dia selalu di awal surah. Apa-apa pun kita nak bermula, mula dengan bismillah. Not berakhir dengan bismillah. Nak makan bermula dengan bismillah. Nak keluar rumah bermula dengan bismillah. Nak baca Quran pun bermula dengan basmalah juga bismillahirrahmanirrahim. Kecuali surah At-Taubah. That one later stage kita boleh cover. Surah At-Taubah tak ada kalimah basmalah pada awal surah. Okay. This is a club if you want to sambung. So in other word, pun sama. From different surah pun kita boleh sambung. Tapi kena apply dia ke hukum as a club. Faham? Okay Aris, baca ni. Al-Humazah. Bismillahirrahmanirrahim. Wailun li kulli humazatin dumazah alladhi jama'a malan wa 'addah yahsabu anna malahu akhladah kalla la yunbadanna fil hutamah. Nah pendek yang bazanna fil hutamah. Nafil hutamah. Nah dia pendek. Dah sekali. Kalla layum. Kalla layum badanna fil hutamah. Nafil panjang tu. Nafil hutamah. Tak apa. Lambung je. Wa ma adraka ma hutamah. Narullahil muqadah. Allati taqallu 'alal afdah. Toto pendek. Toto ni ini is huruf lam li. Bukan huruf alif matnya to. Allati tattali'u 'alal afidah. Allati tattali'u 'alal afidah. Okey. Innaha 'alayhim muqsadah. Fi 'amalin mumaddadah. Okey. We go one by one. Wailul. Lul apa nama hukum? Fa'a bila guna. Itu bila guna. Why? Masukkan tanpa dengung. Why? Because tanduin jumpa lam. Nun mati and tanduin. Kalau jumpa lam and ra, these are only two je huruf bila guna. Masukkan idgham bila tanpa guna dengung. So masukkan lam tanpa dengung. Wailulik. Tak nak wailul, tak nak dengungkan je. Pasal hukum dia bila guna tanpa dengung. Okay. Humazatil pun sama juga. Tanduin jumpa lam. Jangan humazatil. Tak nak. Betul tak? Bila, bila guna. Okey, yang ni dah belajar belum? Maksilah. Yang ni kosiro, ni tawilah. Okey, tak apa. Kita belum cover di hukum maksilah kosiro tawilah. Nanti Pak dah belajar pun saya boleh tanya Pak Rizwan. Okey, tak apa. Okey, layun. Dah belajar. Apa tu mim kecil buat, Fazil? Ada mim kat atas nun. Apa dia buat tu? Layun ke layum? Ikhlab. Nun mati jumpa bak. Sebab tu dia hilangkan tanda mati, dia taruh mim kecil. That mean you got to sound the mim sound, not the nun sound. Not layun. Layum. Y-U-M. Yum. Mim biasa. Why? Pasal nak jumpa bak. Mim dengan bak ni makhraj dia dekat bibir sebelah-sebelah. Dia nearby. So kena gunakan mim dulu punya sound, baru pergi kat bak. Zannafi, this is idgham ma'aruna. Sorry, this is wajibu guna. Idgham bi guna. Why? Nun mati ada sabdu. Tapi dia datang ni sabdu not because of tanwin or nun mati behind that. Just datang zan terus keluar nun ada sabdu. You know? Dia datang bukan pasal tanwin dia keluar sabdu. Bukan pasal nun mati. No, no, wajibu, this is wajibu guna.
Kalau dia datang before that, tanduin or nun mati, that is idgham aruna. Oh, kalau nun dulu. Nun dulu ataupun tanduin dulu, jumpa dia, baru dia ada sabdu juga. Sama. Hukum dia idgham aruna. Yang ni idgham bi runa. Masukkan bi dengan runa dengung. Masukkan dengan dengung je dah. Ataupun wajib runa lah kita panggil senang. Wajib dengung dia. Eh, pasal apa dia wajib dengung Aris? Dia ada nun mati jumpa nun tau. Tadi yang unseen dia tadi. Nampak tak? Hmm. Eh? Dia nun lagi dia. Yes. Because of the unseen. Fil khutamah. Kalla layumbazanna fil khutamah. Wama. Satu dua ni. Kalimah. Dua kalimah. Betul tak? How you know dua kalimah ni? Hamzah supported by Alif. Sebab tu dia kalau sambung jadi boleh baca 4 atau 5 rakat. Dia wave. Mat mat jaiz munfasil. This is the mat jaiz munfasil. Dua kalimah. That means wama satu kalimah. Adro satu kalimah. Adrokan ni sebenarnya. So dua kalimah. Tak apa, at least tak tahu mutasir membaca, dapat tahu satu kalimah, dua kalimah dulu. Nanti lama-lama kita rewind, tanya, boleh ingat. InsyaAllah, Dizan nak bersabar sikit, nak kena lama-lama baru kita boleh fasih hukum-hukum bernama dalam bahasa Arab. Tapi at least, korang boleh jawab dua kalimah, satu kalimah. Okeylah, dah just nice lah. Nanti lama-lama akan tanya. Kan masa kita baca, sebab saya bilang, waktu baca practical then you can see. When you stop, berapa rakat ni? Dua. Dua. Why? Bikama asli. Why bikama asli? Dia tak jumpa Hamzah. Dia dah stop. Tak payah jumpa Hamzah. So, dah tak jumpa Hamzah, tak payah keluar wave. Dah nak? Okay, sambung ayat sebelah ni. Narullahi. Dia tak boleh hit. Narullahil. Masuk kat dalam. Narullahil muqadah. Okay, ini tak ada special yang hukum. Okay, alati. Tatali walal afida. Inna ha. In dengung pun wajib berguna. Eh? Inna ha alaihim. Apa pasal hukum? Alaihim. Mim atas tak tanda mati. Why? Okey, masukkan pertama dengung. Dengung ke tak dengung dia? Alaihim. Him dengung. Nama hukum. Ini hukum ni. Ah, idgham mislain syari. Syari. Mim mati jumpa mim idgham mislain syari. Tak? Sebab tu atas mim tak ada tanda mati. Why? Pasal dia jumpa pakai mim sebelah mim ni. Betul? Dia pakai mim sebelah, dia keluarkan sabdu. Jadi dah idgham apa dah masukkan, so dah jadi dua mim into one. Dia buat tu sabdu. Juga pun dia tasdik to show that double mim in there. So kena dengung dekat dan tak sabdu begitu. Nah, alaihim him muqsada him tu nak kena dengung pasal mim mati jumpa mim. So ada dua mim, satu mim kat him. H-I-M, M satu dah pergi him, lagi satu muk M-U-K tu lah, muk tu M lagi satu, so ada dua mim tu kat situ pasal ada sabdu. Fi amadim mumaddada. This one pun mim ada sabdu. Tapi this one is not idgham mislain syarid. This is apa pula Fazil? Ini pun mim sabdu. Ini pun mim sabdu. Tapi hukum lain-lain. Dengung sama 100% dengung. Hukum lain-lain. Ni we go. Okay, kita dah cover this one. Mim ada sabdu because ada mim mati jumpa mim idgham mislain syarid. But this one why keluar sabdu? Idgham aguna because of tanwin jumpa mim. This one because of mim mati jumpa mim. Nampak tak? This is how the hukum goes. Okay? Okay.